Usaha Kerajaan Negeri Sarawak mengadakan rundingan bersama Konsulat Indonesia bagi mengekang penularan wabak rabies disambut baik Kementerian Kesihatan. Rundingan tersebut perlu bagi meningkatkan kawalan di sempadan. Menurut Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. S. Subramaniam, tindakan tersebut merupakan langkah tepat dalam mengawal pergerakan haiwan yang membawa kepada punca wabak tersebut. Beliau percaya kerjasama bersepadu itu mampu mengurangkan penularan wabak. Dan macam mana kawalan itu boleh dipertingkatkan supaya penularan penyakit rabies ini boleh dikawal. Dan saya berpendapat ini satu usaha yang baik kerana kedua-dua negara ada masalah ini, dan tanpa kerjasama macam itu, kalau satu negara saja buat usaha-usaha dan langkah-langkah kawalan, tak cukup. Beliau ditemui media di Segamat.